Laporan polis terhadap kartel mineral di Sabah yang didakwa telah membuat fitnah terhadap Ketua Menteri Sabah itu sendiri, Haji Jinor. Jadi sahabat semua, apa sebenarnya yang berlaku? Kenapa individu ini, yaitu Datu Zulkanain, pengurusi gerakan kuasa rakyat, membuat laporan polis? Jadi sekali lagi, tanpa membuang masa ayo kita bersama-sama untuk mendengar penjelasan daripada beliau. Dai. Nah. Suni Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan uh, salam sejahtera uh, kepada rakan-rakan media yang hadir ke uh, apa ini? sidang akhbar di hadapan uh, balai polis di Betaling. Uh, kami uh, gerakan kuasa rakyat uh, G57 Uh, tampil uh, sebenarnya uh, malam tadi lagi kita telah buat uh, satu laporan polis uh, ke atas uh, pemberi maklumat uh, apa ni uh, kes uh, uh, apa ini, ish, mineral uh, di Sabah whistleblower ni uh, telah buat podcast dengan Datuk Zaid Ibrahim dan juga de podcast dengan Uh, satu uh, satu uh, wawancara dengan uh, podcast uh, Mandarin lah, dengan memakai topeng. Uh, dia ni apa ni sekejap bagi tahu dia ni Mr X sekejap lagi Mr Mr Y tak tahu mana satu lah dia ni. Jadi Uh, hari ini kami tampil untuk merespon uh, kepada uh, apa ini podcast yang dibuat oleh uh, pemberi maklumat ni lah, sebelumnya ni lah. Uh, kami syaki sebenarnya dia ni Datuk Albertie. Saya terus terang cakap, tidak ada sembunyi di sini. Saya melalui PC ni juga saya cabar beliau ni Datuk Albertie ni dan uh, kumpulan Kartel Mineral Sabah ni untuk saman saya lah Dan agak sedikit Panas sedikit PC ni sebab uh, Saya cabar dia untuk saman saya sebab Ada banyak perkara yang perlu didedahkan Sebenarnya dalam mahkamah Dan uh, Untuk itulah kami tampil malam tadi Untuk buat satu laporan polis Ke atas beliau ni kerana Banyak pembohongan yang dibuat oleh beliau ni Saya gelar dia ni sebagai uh, Pembohong besar lah dan penyangak lah Agak kasar sedikit Sebab so, saya cabar begini Supaya dia saman saya Berharap agar dia hantar surat saman kepada saya uh, Ok, pertamanya uh, Harus diingat Mungkin ramai di luar sana yang uh, Masih uh, Masih tidak uh, Tidak tahu sebenarnya uh, Masih lagi uh, Kurang jelas Tentang uh, Tentang kes uh, kartel uh, mineral Sabah ni dia bagi tahu dia ni seorang mangsa ha? seorang mangsa kononnya uh, orang yang paling tersakiti lah uh, dan tindak tanduk yang dia buat uh, beberapa waktu ni mangsa yang sebenar sebenarnya dia adalah penyangak yang sebenar uh, dialah pencetus kepada masalah masalah. Dan uh, insiden ini sebenarnya bermula apabila uh, kartel ini sebenarnya dia nak bolot lesen mineral di Sabah. Uh, 23 lesen dan hampir 12 lesen telah lulus hasil daripada pemalsuan dokumen yang mereka telah buat. Mereka telah gunakan bekas ketua polis, bekas timbalan Pesuruhjaya polis. Saya tak nak sebut lah nama tu bekas uh, pegawai kanan JPJ Sabah atas alasan untuk mengaburi uh, kerajaan negeri Sabah untuk memohon lesen secara salah. Uh, so itu uh, kita, dia dia telah memohon lesen melalui jalan yang salah dan lesen telah lulus banyak 13 di Sabah lah dan uh, Rentetan daripada uh, apa ini berlakunya masalah ni apabila kerajaan telah membatalkan kesemua lesen yang telah lulus itu disebabkan uh, kerajaan negeri telah mendapati wujudnya salah laku di dalam uh, kelulusan lesen tersebut dan uh, inilah menimbulkan uh, apa ini kemarahan di pihak uh, Albert ni Albert T ini saya terus sebut nama dia dan uh, telah mewujudkan uh, masalah dan ini telah di telah dirancang lebih awal sebenarnya mereka telah buat skrip uh, telah buat skrip dengan begitu baik sekali di mana ada kemungkinan mereka telah menggunakan saya tidak saya tidak nampak mungkin pegawai kanan polis di pun mungkin tidak mungkin tidak uh, faham modus operandi mereka ni sebab itu mereka telah rakam uh, apa ini video uh, dengan beberapa orang wakil rakyat untuk digunakan sebagai satu bentuk ugutan kepada kerajaan negeri Sabah selepas sahaja um, bila lesen mereka tu uh, tidak diluluskan. Okey, jadi uh, saya ingin bertanyalah kepada uh, Zaid Ibrahim selaku uh, moderator podcast yang dibuat oleh baru-baru ni kita nampak dikaburkan wajah Mr X ni. Sebenarnya sebelum ini uh, Datuk Albert ni ataupun ialah mungkin dia sembunyikan diri dia sebagai whistleblower. Saya tidak tahu siapa dia, tapi kita suspek dia ni adalah Datuk Albert ataupun siapa sajalah yang merasa diri dia tu uh, Mr X tu lah. Saya ingin bagi tahu sebelum ini terdapat cubaan untuk menyogok Ketua Menteri Sabah sebanyak RM5 juta. Ya. Tiga kali cubaan tersebut telah dibuat tetapi gagal. Saya ingin bertanya dan mungkin Latifah Koya juga boleh tolong jawab Adakah tindakan ini tindakan yang betul atau salah? Kenapa cuba menyogok Ketua Menteri Sabah dengan uh, jumlah begitu banyak? Sogokkan tersebut adalah untuk uh, mendorong, meminta Supaya lesen uh, mineral uh, dapat diluluskan di Sabah Selepas sahaja tiga kali cubaan untuk menyogok Ketua Menteri Sabah Sebanyak RM5 juta gagal uh, Mereka telah mengugut mereka bagi tahu kalaulah lesen ini diluluskan, kami mempunyai uh, simpanan bukti video wakil-wakil rakyat telah menerima uang daripada daripada uh, whistleblower ni lah. Dan uh, kita sedia maklum uh, pol, apa ini, keadaan politik di Sabah ni macam mana kan? Uh, di, Semenanjung kita tak nak komen lah di Sabah ni. Sebenarnya wakil-wakil rakyat ni dia orang perlukan wang untuk You know, menjalankan operasi di kawasan mereka masing-masing. Mungkin salah satu sebab mereka menerima contohnya kita pun tidak tahu kalau lah katakan ini adalah dana untuk operasi di kawasan mereka, mungkin saja eh uh, wakil-wakil rakyat ini telah ter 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 terjerat uh, dengan uh, dengan uh, cara yang dibuat oleh whistleblower ni. Uh, cuma poin kami di sini adalah eh uh, semua kenyataan yang dibuat dalam podcast tersebut termasuk um, kita nampak dalam TikTok wawancara dengan uh, apa ini, podcast men, uh, apa ini, bahasa Cina semua adalah palsu Dan dengan tuduhan jelek kan, menyamakan uh, mineral ini sama seperti little 1MDB kan uh, me, apa ini? menuduh ketua menteri kononnya telah uh, cuba menyogok wakil rakyat dengan apa ini sebab dia kononnya bagi tahu wakil rakyat dia ni tak ada duit jadi cara untuk mencairkan wang tersebut adalah dengan memberikan license mineral kepada wakil-wakil rakyat Barisan Nasional yang menyokong Haji Ji sebelum ini ini sebenarnya bohong kan semua palsu kalau kita nampak daripada kenyataan dia daripada kita dah buat laporan polis ni dalam masa yang sama dia tuduh lesen tersebut dikeluarkan. Kita kita ada record di sini dalam minit ketiga 3438 bila, uh, bila ditanya oleh Dato' Zaid. Kan, bila ditanya oleh uh, Dato' Zaid. yang dia ni seorang yang berani dan sebagainya. Dia bagi tahu jelas dia bagi tahu uh, Saya terpaksa minta uang tersebut kembali. Selepas wakil rakyat tersebut, lesen mereka tidak diluluskan. Jadi jelas di sini. Kita nampak whistleblower ni sebenarnya cuba membina persepsi salah di kalangan seluruh rakyat Malaysia dengan menuduh uh, Ketua Menteri Sabah ini seorang yang uh, korap, uh, seorang yang uh, seorang ahli korup, uh, kan, seorang yang tidak beramanah. Dalam masa yang sama, dia tidak dia tidak dia tidak apa ini dia tidak menjelaskan situasi yang sebenar. Kamu apply license sampai 23, buat apa kamu apply license untuk kamu seorang? kan kalau dua lesen masuk akal 23 lesen dia nak apply 12 telah lulus 12 atau 13 telah lulus hasil daripada pemalsuan dokumen ada kini satu benda yang kamu mau merompak hasil bumi Sabah selepas Haji Ji cuba pertahankan hasil bumi daripada dirompak kamu menyerang Haji Ji sebenarnya hero di dalam uh, cerita ni adalah Haji Ji Haji Ji telah membatalkan lesen tersebut untuk kelulusan uh, sebanyak banyak 23 lesen. 12 lesen telah lulus hasil dari pemalsuan dokumen. Lepas itu dia telah perangkap wakil rakyat apabila gagal dia telah ugut ketua menteri kami akan dedahkan uh, video ini kami akan tumbangkan kerajaan JRSPH ini <coughs> sekiranya kamu tidak meluluskan lesen. Ada ini satu perbuatan yang betul atau salah? Apa salah Haji Ji? Tidak meluluskan lesen mineral sebanyak 1 juta eka bukan 1 ribu eka 1 juta eka. Lepas tu Haji Haji jadi mangsa Kononnya Haji Haji apa ini, Lepas tu dia jadi mangsa Kononnya dia adalah orang yang paling disakiti So itu kita tampil untuk memberi penjelasan lagi dan lagi lah like, Ini kali ketiga lah kita buat Laporan uh, SPRM dua kali So itu kita beri penjelasan berterusan kepada rakyat Supaya mereka faham <coughs> Ah, ha, Sebenarnya Mangsa adalah kerajaan negeri Sabah Mangsa yang sebenar adalah rakyat negeri Sabah dia dari datang daripada luar dibantu oleh uh, oleh orang tempatan uh, junte orang tempatan Sabah telah bantu dia memasukkan dokumen saman telah dibuat oleh SMM sendiri laporan polis telah dibuat oleh kerajaan negeri Sabah sendiri ada empat laporan polis telah dibuat tiga daripada kami satu daripada kerajaan negeri Sabah satu laporan daripada SPRM dibuat oleh SMM kami dua kita telah buat sedaya upaya kita untuk beri penjelasan <coughs> kepada maaf kepada seluruh rakyat Malaysia bahawa Sebenarnya penipu, pembohong besar adalah whistleblower tu. Termasuk Junte Mereka ni lah, mereka cuba mereka yasa cerita. Ah, kononnya kerajaan negeri Sabah. Sebut nama dia, saya cabar dia saman saya. Sebab banyak benda yang saya nak, saya sendiri nak <coughs> sapina. Polis, pegawai JPJ ni saya nak sapina ke mahkamah. Saya cabar dia saman saya. Kan? Ah, boleh atau tidak Satu orang individu Memohon lesen sehingga 20 lebih lesen. Kenapa kamu satu orang, satu orang individu mahu memohon uh, apa ni? Lesen mineral melibatkan 1 juta ekar. Apa tujuan kamu? Ah ha, ini dan apabila Hajiji, saya ulang lagi balik apabila Hajiji tidak meluluskan, Hajiji diserang sehingga sekarang ni. ini, ha, ini poin dia. Jadi sebenarnya Hajiji ni adalah mangsa yang sebenar. Kerajaan Negeri Sabah adalah mangsa yang sebenar. Hanya kerana mahu menyelamatkan harta uh, milik rakyat Sabah beliau telah diserang betubi-tubi dan yang peliknya ada rakyat yang faham, ada rakyat yang tidak faham, yang tidak faham lah yang masalah. Ah, ha, Seolah-olah mereka menyokong, ha, seolah-olah mereka menyokong kartel ini. Bayangkan kalau lisen 1 juta eka diluluskan, apa apa nasib rakyat Sabah? Ha, ada yang faham mineral dia nak mau melombong di Sabah atau apa? Ada yang begitu di Sabah ini banyak emas. Ada kemungkinan mereka mau melombong emas sebenarnya itu kita tidak faham. Apa yang pasti laporan ini akan dibuat berterusan. Apabila mereka memfitnah, kita akan terus buat laporan polis. Yang kasih itulah lebih kurang PC yang nah, sempat saya buat hari ini. <coughs> ya, <Yeah>. okay, <coughs> cukup -cuk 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 jelas tu. ambil gambar.

polis menyiasat lah uh, tentang kononnya uh, whistleblower ni uh, kononnya akan menerima nasib yang sama sama seperti Pamela tu lah Datin Pamela tu dan sebenarnya ini adalah rekayasa saya rasa ini satu laporan palsu yang dibuat oleh oleh whistleblower ni ditemani pula oleh Latifa Koya sebenarnya yang sepatutnya tak khawatir kan ditangkap di apa ini, di, sama nasib seperti individu macam kami ini yang mendedahkan uh, kartel jahat ni, bukan dia. So itu kami tampil hari ini juga uh, meminta pihak polis menyiasat. Kan? Uh, orang sabah ni tidak uh, semua baik-baik, uh, dan haji-haji uh, orang yang baik ini uh, solat tuduhan jahat uh, kepada kerajaan JRSB, uh, seolah-olah uh, apa ini uh, wujud. Uh, rancangan untuk uh, Menculik uh, Whistleblower ni Jadi itu juga kita minta pihak polis Supaya dapat memperhalusi uh, Laporan polis yang dibuat oleh uh, Whistleblower ni Kononnya uh, pada 8 hari bulan Sebelum ini dia telah 8 Mei sebelum ini Dia telah Membuat satu laporan polis Dan di, di, dengan dibantu oleh satu portal Tajuk portal tu pun agak agak ini juga uh, kononnya apa ini uh, Mr A dia gelar diri dia sebagai Mr A akan menerima nasib sama seperti Pamela Kan... Uh, Pamela Ling. Jadi ini satu tuduhan yang melampau dan tuduhan palsu lah kan. So itu saya cakap dia ni pembohong besar. sebelum ini pernah bagi tahu dia dapat telefon nak dibunuh dan sebagainya ini semuanya saya karut semua ni kan. Dia sengaja rekayasa cipta kan fitnah Uh, jahat untuk memburukkan kerajaan negeri Sabah. Uh, so itu ada dua laporan polis kita buat dan kita berharap pihak polis supaya menyiasat betul-betul lah uh, kesahihan laporan yang dibuat ni. Dan uh, laporan ni bagi kami laporan palsu. Uh, so tidak ada dia punya imajinasi dia, dia menghayal mungkin. Kan? Uh, uh, dia samakan dia berdiri dia sedangkan yang jadi mangsa saya ulang balik adalah kerajaan negeri Sabah. Yang nak dirompak hasil bumi adalah negeri Sabah. Satu juta eka dia nak apply tak dapat apply dia jadi macam yang tersakiti dan dia seolah-olah dalam mangsa tak mangsa sebenarnya kerajaan negeri Sabah And kerajaan negeri Sabah lah sebenarnya mangsa Datuk Haji Ji lah sebenarnya mangsa utama okay, terima kasih itu ya. Mr. E <coughs> Mr. E tu orang yang Mr. E tu orang yang sama dengan saya rasa dia orang yang sama Albert lah. lah Albert tu lah saya rasa saya berani saya sekarang ni dia ada peguam yang baik Datuk Zaid Latifah Koyah saya cabar dia saman saya open saya cabar dia untuk saman saya boleh tam boleh saya kerana tuduh dia sebagai pembohong besar so, saya pun banyak saya nak sapina ketua polis saya nak sapina timbalan pesuruhjaya polis saya nak sapina uh, apa ini bekas pegawai JPJ saya nak sapina saya mau tahu apa sebab mereka masuk dalam syarikat Albert ni kan saya nak sapina pemalsuan dokumen saya nak sapina banyak saya nak banyak saya pun nak tahu juga ha, supaya rakyat di luar sana pun dapat tahu So kita kita dengar daripada SMM ada pemalsuan dokumen sehingga lesen lulus sehingga 12 lesen. Jadi kita nak tahu. Sebab itu saya cabar dia sebab PC hari ini untuk cabar dia. So kalau dia nak jantan saman saya. Pasukan peguam saya sepatutnya datang hari ini, tapi ada kes mahkamah sebab itu dia orang tak dapat datang hari ini. Saya datang seorang Pasukan peguam saya dah standby dah. saya dah saya dah bagi tahu kamu standby. Saya harap dia dah hantar surat saman kepada saya, saya kerana tuduh dia sebagai pembohong besar. Okey, terima kasih. siapa itu siapa sebenarnya? Albert itulah. dia orang orang luar daripada Sabah. Ini agak nanti kita cakap ni tak berapa baik. Dia orang luar daripada Sabah dibantu oleh anak tempatan Sabah itu yang kita kesal sangat. Bukan sikit Satu juta eka tau Tanah tu dia nak ambil Lisen satu orang Telah lulus 12 Kemudian ada cadangan Kononnya dia nak apply Sampai 23 lisen Untuk satu individu Apa apa maksud dia ni Lepas tu dia perangkap wakil-wakil rakyat ni. Wakil wakil ni semua mangsa. So, mereka pun perlu dana di kawasan mereka. Sudah tentu bila ditawarkan. Kemudian ada kemungkinan tu saya nak tahu supaya apa apa peranan ketua polis bekas ketua polis negara. Saya tak nak sebut nama dia. Bekas ketua polis negara ada dalam ni. Bekas ketua polis negara tu telah berjumpa dengan ketua menteri Sabah untuk apa ini merayu supaya lisan tu dia. Itu saya nak supaya dia saman saya supaya saya saya tak ada jalan tau. Kalau dia saman saya, at least saya ada saya nak sapina dia orang. Saya nak tanya juga apa peranan mereka kan? Saya rasa mereka pun tak tahu sebenarnya ni kan. Mereka pun mangsa dan sebagainya. Itu peranan tu sejak bila tu? Se se yang sejak yang daripada awal tu lah. Mereka nak melobi tu. Bila tahun bila? Mungkin tahu tahun ya. lepas agaknya, kot Ah ha, tahun lepas. Mereka bawa beg dalam beg tu ada duit 5 juta untuk menyorok Ketua Menteri Sabah. So, kan? Awal Ini, tahun lepas. Kan? Saya pernah berapa yang pasti tahun lepas ada kemungkinan kemungkinan tu. Jadi dia bawa tiga kali tu. Satu dekat rumah resmi, yang lain tu di pejabat. Ada ni satu benda yang betul atau tidak? Itu yang saya nak tahu. Itu yang saya nak tanya bekas Pesuruhjaya SPRM tu. Cuba tanya dengan Dato Albert tu. Betul atau tak? Dia ada bawa duit 5 juta nak sogok Ketua Menteri Sabah supaya Ketua Menteri Sabah luluskan lesen mineral sebanyak 1 juta eka. Ini perbuatan yang Datuk Zaid, satu orang yang berintegriti saya fikir. Tanya dia tanya Datuk Albert tu, whistleblower tu, adakah tindakan kamu ni mau menyogok Ketua Menteri Sabah sebanyak 5 juta satu tindakan yang betul atau salah? Adakah kamu ni ha, adakah kamu ni boleh apply lesen untuk satu orang individu sebanyak 20 lebih lesen, 12 telah lulus. Dan adakah kamu apabila datuk apabila junti kan bekas pengurus besar saya difahamkan anak dia kahwin di, di apa ni di ditajas penuhnya oleh Al Adakah ini satu tindakan yang betul apabila datuk apabila junti kan bekas pengurus besar saya difahamkan anak dia kahwin di, di apa ni di ditajas di penuhnya oleh Al Adakah ini satu tindakan yang betul dia solat seolah